Hey guys, selamat datang kembali di channel Agena Garut. Dan di video kali ini kita akan bermain tebak-tebakan Bobo Boy tapi ayahnya, bapaknya. Tapi bapaknya ya guys. Yes. Ini Mecha adalah Mato. Tentang apa? Mechamato. Mechamato. Kita akan mengetes pengetahuan kalian yang mengaku sebagai fans Bobo Boy, apakah kalian tahu? Kita lanjut guys. Yang pertama. Mechamato. Aduh, betul. Panutan. Next. Mechabot. Iya betul. Pian. Iya betul. Suka nonton. Mara. Iya betul. Next. Dep. Iya betul. Billy. Salah. Gula. Iya betul. Oh, Billy. Iya betul. Balik ya. Maxman. Iya betul. Maxman. Dalang ganteng. Salah. Salah tadi dalang ganteng. Tok Aba? Iya betul. Tok Aba ganteng. Bobo Boy. Iya betul. Amato. Iya betul. Acobot. Iya anjay. Gopal. Anjay. Iya ya. Betul. Fe. Halo, enggak. Gua bari ah. Duduk. Iya betul. Bari ah. Iya. Non sih teh. Kering. Hah? Probe. Probe. Iya betul. Kasih tahu. Perubahan tempat. Pipi Jola. Iya betul. Papa Zola. Ah, yes, betul. Next. Gak tahu kan. Hangkasa. Salah anjir. Next. Retaka. Iya betul. Mimi Zola. Mimi Zola. Iya, Mama Jola. Mimi kan. Mama Jola. Next. Kam Kebo. Iya betul. Obang. Botak Bobo Boy. Next. Gatau. Borara. Iya betul. Pororo. Sahanya. Gagenas. Iya betul. Okay, guys, Bobo Boy nya habis. Ternyata kalian setengah tahu. Gampang. Tolong. Setengah garis. Film Pocket Boy. Terima kasih.